Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Saya Rafizah dari Rafizah Hobiku Crochet. Untuk video kali ini, saya akan tunjukkan kepada anda cara mengait ribbon daun sirih, yang mana saya masih mengekalkan kaitan daun sirih yang ada pada video saya sebelum ni. Dan biasanya kita akan ada dua daun sirih yang membentuk satu ribbon. Okey. Untuk kaitan ini, for better leaves ribbon, kita akan menggunakan gandaan 12. I'm using 12, multiple of 12 to form this stitch. Baik, gandaan 12 kita, saya kira di baris yang kedua. Kita ada double crochet di sini. Double crochet yang kita ada adalah 5 double crochet here, and here we use another 7 double crochet. Jadi di sini pula kita akan mula sebagaimana di sini, and at the center I'm using I'm repeating the same as we started from the beginning. So let's get started. Saya menggunakan 3 warna pilihan dan apa saja jarum yang sesuai dengan saiz benang anda. Baiklah, kita mulakan dengan slip knot kita. Slip knot. Ini sebagai chain pertama saya. This is my first chain. 1 2 3 4 5 6 chain kena ada 28 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 24 26 28. Okay, now we have 28 chains here, and then plus 3 more chain. Tambah 3 lagi chain. 1 2 3. Dan kita akan mulakan kait double crochet di chain yang ke-28 tadi di sini. Start our double crochet at chain 28. Tiga chain yang pertama, apa yang terakhir tadi yang kita tambah tadi, akan menjadi double crochet pertama. The extra 3 chain is our first double crochet now. 3 double crochet, 4 double crochet. Okay, teruskan double crochet. Totalnya kita kena ada 29 double crochet. At the end of the row, we will have 29 double crochet. Okay, keep working until you reach at the end of the row. Okey, sudah selesai 29 double crochet saya sampai ke hujung ni. I completed my double crochet, 29 double crochet for first row untuk baris pertama. Now, let's move to our second row. Bergerak ke baris kedua kita, chain 3, 3 tali air, turn. Okey, dan di sini kita akan buat sebanyak 5 double crochet. Dengan lain perkataan, 1 double crochet untuk 1 double crochet yang ada di bawah. Ni dah kira 1. Yang kedua bukan di sini ya, tapi di sini. Okay, now for the next 5 double crochet, and
we need one double crochet for the double crochet at row 1. 3, 1 double crochet untuk setiap kaitan. 4, 5. Okey. Sampai di sini dah ada 5. Chain 1. Chain 1. Then skip 3 stitches. Kemudian kita akan tinggalkan 3 kaitan. 1, 2, 3. Di kaitan keempat ni, at the 4th stitch, 1 double crochet. And then 5 chain. 2, 3, 4, 5. Okay. Di sini pula 1 double crochet in the same stitch, in the same double crochet stitch, and then chain 1. Now skip 3 stitches, tinggalkan 3 kaitan. 1, 2, 3. At the 4th stitch, 1 double crochet and continue with 1 double crochet for the next 4 double crochet at row 1. 3, 4, 5, 5 double crochet, then chain 1 to form another stitch. Kita akan ulang yang sama untuk corak ni di sini. Skip 3 kaitan. 1, 2, 3. 1 double crochet at the 4th stitch. Then 5 chain. 5. 1 more double crochet in the same stitch, our double crochet. Then chain 1. Skip 3 stitch. 1, 2, 3 tinggalkan. And continue with our 5 double crochet. Means that 1 double crochet for 1 stitch. 1 double crochet. 2, 3, 4. And last double crochet for our second row. Double crochet terakhir kat sini lah ni, untuk baris kedua kita. Okay, now let's move to third row. Row 3, 1, 2, 3. 3 chain to move to row 3. And again, we should have 5 double crochet. Ni double crochet 1. Bukan di sini, tapi di sini. 2, 3 double crochet. Double crochet keempat. Double crochet 5. And teruskan dengan chain 1. Okay, dan kita akan bekerja di sini untuk bentukkan ribbon kita. Okey, kaut sebanyak 8 kali.
satu, dua, tiga, empat, lima, six, seven, eight. Okey, anda boleh rujuk pada asas untuk kaitan ni ya pada video saya. Sini saya akan tunjuk maknanya tak perlahan lah. Lepaskan dua-dua yang berada di sebelah kanan. Okay, satu. Ini dua, maksud saya kat sini dua ya. Dengan ini tiga. Boleh juga kalau anda kira dia sebagai tiga. Dua, tiga, empat, enam, tujuh, 8, 9. Okay. Then, 2 single crochet. 1, 2. Seterusnya, kita akan bekerja di sini. Okay, we will work in this stitch. Maksud saya di sini, kalau yang kita belum isi lagi, kita akan guna ruang yang tengah ni, yang kita letak dua double crochet kiri dan kanan. Okay, now 4 times. Okay, kita akan buat 4 kali di sini. Count macam ni, count macam half double crochet tapi kita tak habiskan. Satu, again, 4 times here, dua, two, three, and four. Okay, dan terus tarik sampai habis. Okay, nampak? Okay, ribbon kita dah ada sebelah. And then di 5 chain yang kita buat tadi, yang kita letak 2 single crochet, ulang balik 2 single crochet juga. 2 single crochet. 1, 2. Dan di sini buat sama seperti ini. Keep working, and for this stitch, keep working as our stitch at the right. 8 kali. Separuh. Apa? Half double crochet yang tak habis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perlu berhati-hati ya, kalau kita kait yang sebelah kiri dia sedikit rumit. Okay. 1, 2, 3, 4. Hmm.
6, 7, 8, 9. Okey, dah ada pun ribbon kita. Okey, sebelum tu chain 1. Okey. Dan double crochet, 1 double crochet for each stitch. That means we should have 5 double crochet here. Kena ada 5 double crochet kat sini. Empat, lima. Baik, dah ada 5. And then chain 1. Okay, sekarang anda dah melalui, kita dah, saya dah tunjukkan cara mengait kiri-kiri dan kanan apa ribbon kita, dan anda akan teruskan ulang saja langkah yang ni untuk terus berada di sini, dan kita jumpa di hujung ni nanti untuk ke baris seterusnya. And this is our right for our ribbon, and this is left side for our ribbon. Okay, left side is quite difficult than the right side, so that we must give more attention for the left side of the ribbon. Okay, continue and finish the row. Baiklah, di hujung baris yang ketiga sekarang ni, okay, kita akan sambung dengan benang warna baru. Kaitan ni kalau anda bersekam, boleh buat alas, apa-apa alas lah, selimut pun boleh. Ini saya ajar yang kait sekeping ya, nanti saya akan ajarkan yang kait untuk bentuk bulat keliling. Bulat boleh, empat segi pun boleh lah. Okey, untuk baris keempat macam biasa juga, chain 3, turn. Okey, sebelum tu, okey, potong benang pertama. Five double crochet, including these first three chains. 2, kita ulang buat dah ni. 3, 4, tapi ada sikit beza lah. 4, 5. Chain 1, dari sini, okay, ambil yang sini, ini yang tengah-tengah ribbon kita. Okay, kalau anda masih ingat, ini tengah-tengah ribbon kita. Ambil yang paling atas. Okay, di sini kita akan mula kaitan kita. We will use the top center of the ribbon for the next stitch. One double crochet. Then 5 chain at the same stitch. One more double crochet. Okay, lepas tu chain 1. Kalau anda perasan, kita dah ulang yang ni gerak kerja untuk langkah 2 kita. Seterusnya 5 double crochet.
1 double crochet for each stitch. 3, 4, 5. Chain 1, tali air 1 kat sini. Okey, jadi sekarang selepas ini anda terus saja ulang bermula dari sini. Anda pastikan berada di tengah-tengah lah untuk bawah double crochet kita. Okey, kita akan jumpa di hujung baris ni untuk ke baris seterusnya. Baik, kalau anda masih ingat, kita berada di baris yang keempat sekarang ni. Okey, dah siap baris keempat saya. Ini yang saya kata tadi, ulang langkah kerja kita dari sini. Dan kita akan beralih ke baris yang kelima. Baris ni kita akan buat rebound balik lah. Yang ni chain 3, chain 3, 5 double crochet, 1 double crochet, this is our first double crochet. Kita akan ulang macam langkah yang ketiga tadi, di baris yang ketiga untuk buat rebound ni. Okey, 5 double crochet, chain 1 dan terus saja dengan daun kita.
Okey, kita akan tukar warna dan kita akan beralih ke baris yang keenam. Ulang saja kerja kita macam yang sebelum ni dan anda tentukan sampai saiz ataupun tinggi mana yang anda hendakkan. 3, chain, potong benang dulu. Pusing. 5 double crochet termasuk dengan yang ni. Chain 1. Okey, dan kita akan ulang balik. Kita akan guna tengah ribbing kalau anda masih ingat. Double crochet. Chain berapa ingat tak? Chain 5 kan? 1, 2, 3, 4, 5. Lagi ulang double crochet dalam ruang yang sama. Dalam kaitan yang sama. 1, 1, chain 1, lima double crochet, 5 double crochet, 1 for each stitch. Chain 1, teruskan sampai hujung. Siap baris 6, kita ke baris ke-7 untuk kita buat ribbon kita. Chain 3, teruskan 4 lagi double crochet. Okey, dan ulang daun kita.
Okey, itu dia selesai tutorial saya untuk hari ini. Nak tengok bola pula lepas ni kan, Malaysia lawan Laos kan. Haa, gitu. Okey, inilah hasilnya. Tiga warna, saya tunjukkan untuk tiga baris. Ingat ya, untuk double crochet ni adalah gandaan 12. Tetapi apapun, bergantung kepada sini juga sebenarnya. Kalau anda jadikan dia lebar, mungkin tengah ni anda nak kecilkan dia jadi 3 ke. Kalau saya dah buat botol air, sini saya letak 3 pun tak jadi masalah. Tapi kena samalah sini 3, hujung ni pun 3, baru dia seimbang kan, sama size dia. Okey, kalau dibesarkan jadi blanket apa-apa alas. Untuk akan datang saya akan buat video untuk alas printer di rumah saya. Okey. Bola kita tak lama dah nak mula. Harap video ini anda boleh ikut dengan jayanya. Dan selamat maju jaya untuk kerja mengait masing-masing. Okeylah, itu saya daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.